Hello, welcome back to channel Arms Wawa. So, hari ni macam korang nampak ada ramen kan? Tapi Wawa bukan nak buat challenge ataupun mukbang ke apa. Tapi kita nak buat apa? Kita nak santai. Santai. Santai, mantai, pantai dan dibantai. Betul. Sambil makan ramen. So, tanpa membuang masa, let's get started. So, kita nak story pasal apa hari ni, Cemen? Cemen. Wawa start dulu ke Cemen dulu? Cuman lah. Kita cerita pasal ni lah, pengalaman manis dulu waktu kecil-kecil. Okey, ceritalah. Cuman start dulu kan? Okey, dulu Cuman kan duduk kampung. Bila duduk kampung, saya selalu lah pergi mandi sungai sekali, spend time sekali kadang-kadang. Pergi mengai tak? Pergi mengai lah kita orang macam mana. Lepas tu nak mengai, saya nak mandi sungai. Lepas tu ikut orang pergi panah ikan. Panah ikan? Haa, panah. Panah? Panah? Haa, panah ikan. Manah ikan. Waktu waktu tu kira banyak juga lah memori-memori dengan kawan. Yang paling saya tak boleh lupa, kami pi sungai sebelum tu, waktu macam dalam pukul 12. Tapi balik nak dekat maghrib. Balik-balik tu, balik-balik tu, ada yang demam, ada yang sesak nafas. Ada macam member air, ada yang apa namanya asma. So dia macam tak boleh. Bila memanah ni, dia macam orang kata apa, oksigen kan, oksigen. Tapi bila dah selam lama-lama, and then dia ada asma pula. Malam tu juga kena pergi orang kata apa, orang oksigen tu pergi klinik tu. Malam tu juga. Kalau macam air demam, air demam. Memang yang tu pula ramen dia macam ni. Pula. Ni bila you masak ni? Semalam. Macam mana duduk kampung ni, sumpah best. Vibe dia kalau kampung ni dia tenang satu kan. Pagi kita tengok pemandangan best. Kalau macam Wawa pula, Wawa takkan nak duduk pengalaman ni. Alah, takkan tu je cerita Cemen. Rasa kawan-kawan je ke? Kawan-kawan rasa okey. Saya ingat lagi waktu kecil-kecil dulu. Kalau siapa kenal saya kat kampung, diorang dah kenal dengan trademark opah saya, panggil balik rumah. Trademark dia macam ni. Sebab dia kan balik lambat kan? Haa. Trademark dia macam ni. Salman, balik. Kau apa dah ni? Kadang-kadang dia buat apa nama ni? Hanger. Bukan. Rotan. Tongkat. Oh, tongkat. Tongkat tau. Oh. Nak hantar lah. Mana? Mana? Tolong mana? Lepas tu, ya, kalau malam lah, kalau malam eh terpaksa nyorok lah. Duduk lepak ramai-ramai, satu table dekat depan rumah member saya. Lelaki perempuan semua ada lah. Kalau macam situ kalau kita orang lepak pun semua macam keze-keze je. Kita orang lepak, cerita 2-3 pagi habis. Cerita macam gosip-gosip, borak-borak apa semua kan. Nak nyanyi-nyanyi, tiba-tiba dah sampai time pukul 10-11 tu, opah saya turun. Salman mana Salman? Tengok ni. Salman mana Salman? Pegang kayu. Pegang kayu. Betul lah. Okey, you tahu tak macam meja kayu? Eh, bukan meja kayu. Meja batu yang dia ada kursi yang... Meja batu yang bulat. Lepas tu dia ada kursi tepi dia. Yang mana ni? Ya, ada. Kalau korang mesti tahu punya. Kalau setiap rumah, kalau macam dia orang lepak depan rumah, mesti ada meja batu. Lepas tu ada kursi. Dia banyak-banyak ni. Yang tu, ai nyorok orang tu. Member ai semua kaki macam ni eh. Kaki macam ni. Semua halang ai. Tadi dia balik dah. Semua bersebahat kan. Tadi dia balik dah. Ai waktu opah ai gerak balik ai cakap, "Weh, aku tak boleh lama, sorry." Ai pergi ikut belakang. Kira macam kalau nak sampai rumah ai dari tempat tu, dia ada dua laluan. Satu laluan untuk pergi apa nama ni? Dekat ikut pokok bulu. Itu kira shortcut lah. Satu laluan dekat depan rumah opah member saya. Dia macam situ jauh sikit lah. Kira, aku tak boleh lama ni. Tak boleh lama. Pum! Lalu gila tu. Sudah-sudah sampai rumah. Cik, sampai-sampai rumah tu tanya, "Opah pergi mana tadi?" Buat-buat tanya. Apa ni? Buat-buat tanya. "Opah pergi mana tadi? Abang tunggu kat sini kunci tak ada ni." Ai cerita-cerita Maggie tak habis. Itu lah tu. Ai pelik juga tengok je you. Pedas juga Maggie ni. Pedas you. Yeah. Macam mana saya nak bercerita ni? Kalau saya kepedasan, saya selalu diam. Kalau macam Wawa tak ada ke? Macam pengalaman manis ke?
Ni awak tu kecil-kecil lah. Yang cuman kita tu pun waktu dajah-dajah lah. Macam Wawa, vibe Wawa dekat kampung juga sebab bila balik kampung ni ceria lah. Kalau kan Wawa duduk KL. Sebab KL ni macam Wawa tak bebas lah waktu kecil. Kena duduk je dalam rumah. Yelah pun pakai kan bahaya. Kalau balik kampung dengan sepupu-sepupu. Lepas tu adalah one day tu, malam tu kita orang sampai dekat kampung. Lepas tu family I ni dia jenis suka berkumpul ramai tau. Kat Kedah. Lepas tu kami buat cendol lah, makan malam, BBQ lah apa semua. Best lah. Lepas tu malam tu kami main mercun lah. Even bukan hari raya pun kita orang macam style Kedah main tu? Kedah memang kumpul ramai-ramai. Lepas tu kami tidur ramai-ramai. Yang paling tak boleh belah kan dekat depan tu macam ruang tamu. Kan ruang tamu dia ada buayan lepas kat depan. Ah ni koridor. Dekat koridor. Macam tu lah. Lepas tu apa tu ada macam apa orang panggil tu perigi eh. Oh perigi. Oh. Kat depan kampung tu ada, ada perigi. Ha. Weh babak best. Perigi lepas kita. Perigi tu hidup ah. Maksudnya perigi tu kira macam boleh isi air yang ada dalam tu. Memang ada air. Ada air lah dalam tu. Weh, bapak habis. Lepas tu, kita orang kena marah dengan moyang kita orang kan. Eh, sampai sekarang lah bawa ada moyang lagi. Haa. Kalau korang nak tahu. Oh, ya ada moyang. Air tinggal upah. Ya. Moyang air siap boleh ni lagi, yo. Siap boleh masak untuk kita orang. Kalau kita orang balik, sihat lagi. Tenaga. Umur? Dia 80 lebih ke 90 lah. Oh, kira moyang you muda lagi lah. Kira 90 lebih lah macam tu. Women. Macam opak saya baru 17 tahun. Faham. Lepas malam tu, kita orang pergi mandi Perigi pun boleh. Terima sajalah bang. Lepas tu kita orang mandi dalam tu, moyang saya datang, nenek saya datang, ambil hanger, ambil rotan, kena pukul, kena bedai semua. Sebab kami mandi malam. Pukul 2-3 pagi kita orang mandi. Ha. Lepas lepas kena pukul tu, kita orang masuk toilet ramai. Mandi semua selama. Sebab dah kena marah kan. Lepas tu paling best, ha, part nak tidur tu. Sebab kat kampung dia kena tengok, dia orang macam tengok TV ramai-ramai kan. Lepas tu pasang apa, kelambu kan. Masa kelambu tidur ramai. Best gila weh. Tengok macam kat ruang tamu pun ada kelambu. Nampak function. Lepas tu lepas esok tu kami kita orang bangun awal kan. Kita bangun awal, kita orang pergi mengai. Pergi mengai. Lepas tu dekat kampung tu ada dekat dengan bendang. Bendang ada. Ni nak cerita ni. Lepas tu kita orang mula-mula kita orang pergi kutip ni telok masin. Sebab kat rumah sepupu saya ni dia ada macam jual telur masin macam tu lah. Orang nak pergi ambil kan. Dia kena kejar dengan angsa. Waktu balik tu lah kena kejar. Kena kejar. Lepas tu kena marah lagi lah dengan moyang semua kan. Lepas tu lepas dah. Ya, tak lalu ayo. Tak lalu? Tak apa, saya sambil cerita makan sikit-sikit ya. Tak payahlah push. Pula apa ya nak cerita ni, dah lupa. Lepas tu tengah hari kita orang dah macam buat karangan weh. Tengah hari kita orang dah panjang. Tengah hari kita orang makan ramai-ramai kan. Moyang ai dia suka masak macam-macam lah. Best gila. Macam buat kenduri keluarga tahlil. Padahal tak pun, hari biasa je. Lepas tu petang tu saya dengan sepupu saya pergi ni tau. Pergi main motor. Rempit noh. Rempit. Yes, rempit Pak Nam. Hashtag hadir. Lepas tu kita orang ronda-ronda pergi tengok ular lah apalah kan. Kat mana? Dekat dia macam ada dekat kampung tu juga ah. Orang bela ke apa? Macam orang bela lah dekat rumah orang kan. Sebab cousin I tu macam kenal dia. So kita orang pergi lah tengok kan. So ada ular tu kita. Oh besar ni ular tu. Kat situ dia makan apa ular? Benda tikus ni tu lah. Ya kot kan. Lalu ular tikus ke?
Cina. Tapi kenapalah dia tak letak you? Pulang. Lepas tu balik tu, kita macam kan kat kampung kan macam ada bendang kan. Kita orang rapat gila sampai terjatuh dalam bendang tu. Accident. Sampai saya. Oh my god, aku saya tak sempat ni tau. Lompat macam tak masuk bendang tu. Sepupu ai terus masuk dalam tu. What? Dapat imagine kan. Sebab jalan kalau kat bendang ni memang satu jalan ni. Ha. Kadang-kadang. Ya, yeah, betul lah. Itu kancil ni. Ya, betul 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 betul. Ha. Itu kalau kita dah sampai tengah-tengah, tiba-tiba ada kereta lagi kat tengah. Siapa nak undur? Siapa nak jalan? Ha, pisang nak kalau macam tu. Rasa tahu tak? Kaki dia macam berdarah, luka apa semua kan. Kita orang balik, dia dah lah, saya dah tadi nak bawa motor kan, nak tolong dia macam ni. Tapi dia mesti gagah bawa motor tu sampai balik. Kesian gila dia. Ya. Saya dapat imagine. Ha, sumpah dia kesian. Aku nak balik ni. Takkan motor kita nak biar jalan kaki, tapi rumah tu nak dekat dah waktu tu. Sebab benda tu dekat je kan. Balik-balik tu, family dia tengok kan. Kenapa kaki dia jalan macam mana orang panggil? Hancut-hancut. Ha, macam tu lah. Lepas tu, family dia terus tengok kaki dia, kita orang kena bebel. Tapi saya tak kena bebel lah kan. Sebab saya ajak KL, masuk kampung lah. Oh, okey macam ni lah. Depan yang ajak kan. Ha, macam tu. Itu je lah kot cerita saya. Opah saya ni kira macam jaga saya gila. Memang lah. Jaga saya sampai waktu tu saya main 7 tin tau. 7 apa? Tin. 7 tin. Apa tu? Ada tin-tin susu. Oh. Tin susu. Kita orang susu-susu. Oh. Main 7 tin. Dia main, macam main balin slipper kak. Tapi. Bersenya? Waktu 7 tu bukan 7 guna slipper. Dia 7 guna batu tau. Waktu tu saya jadi yang orang yang tukang kita tangkap orang lah, kira macam baling slipper kat orang lah. Macam orang ni lari-lari kena susu-susu kan. Lepas tu waktu tu apa nama ni, I betul-betul duduk dekat belakang tin tu. Kira macam I dah ready lah. Tu. Lepas tu member I ni ambil batu orang besar macam ni. Besar macam ni lah. Dia baling kena tin tu. Tapi at the same time batu tu kira macam lantun, macam kena dekat air punya keting. Keting tu? Keting ni dekat bawah ni. Waktu tu semua sekejap. Berdarah banyak gila. Berdarah banyak gila. Waktu tu air nangis lah. You tahu air macam ni kan? Sampai sekarang. Manja. Sampai sekarang macam, kalau macam cemen ni, cemen tak boleh macam, kalau orang pukul-pukul tu boleh lagi. Boleh lagi tahan. Tapi cuman tak suka macam bab terasa kan. Kalau macam waktu situation tu, I tengok darah. I tak dekat apa ni. Cuma ada cerita ni benda dekat bawah. I tengok darah. Lepas tu apa nama ni? Tak ni lagi, tapi member I tegur. Darah. Setelah tu I baru nangis. Nangis-nangis lepas tu. Macam kita tak boleh dengar orang tegur kan? Tak boleh dengar orang tegur. Lepas tu, cuma balik-balik menangis-nangis. Opah bawa parang tau. Tapi orang kampung tak panggil parang, orang panggil golok. Golok. Opah bawa golok ke? Siapa? Tak tahu lah, tapi orang panggil tu parang. Macam nak potong kelapa. Opah air, sampah-sampah. Apa yang buat ni? Baik aku. Depa semua dah nyorok ah. Depa semua nyorok. Waktu tu depa tengah main lagi ah. Depa tengah main sambung-sambung main. Ada balik rumah dah bagi tahu apa, ai ikut belakang apa. Lepas tu, siapa buat ni? Piu, lari ke Leo depan. Tinggetin dengan kasut ah. Kasut tu apa tengok? Ni dia. Ni aku ambil ni. Kalau nak datang rumah aku. Ya, itu. Lepas tu dia datang ramai-ramai minta maaf semua. Itu baik-baik kan. Ayah pun pernah ada kisah macam ni. Tapi ya waktu buat parang tu, yang tu first saya tengok opah ayah marah gila. Ya. Opah ayah bukan jenis yang macam ambil balik. Cincin jatuh. Ambil balik. Berani ya awak. Sorry lah cemban. Nak terjatuh. Okey, lepas tu? Saya dah kenyang lah sebenarnya. Saya pun. Lepas tu yang tu lah, kira macam first time cuma tengok opah macam marah gila lah. Kita pun tak habis ramen sebab banyak kan? Banyak sangat. Banyak sangat dalam. Sebab kita orang tadi dah makan Medi. Korang nampak air-air ni pun korang dah tahu kan? Okay. So, je kot bercerita and konten bawah pada kali ni. So, kalau korang suka video kali ni,
korang jangan lupa like. Komen. Ah, jangan lupa like. Komen. Komen. Jangan lupa share and subscribe. Toh, bye-bye.